Okay, kenapa perlu dos ketiga kan? Nampak macam Messi tak berkesan. Jawapannya tidak. Pemberian dos ketiga untuk meningkatkan sistem imun kita terhadap COVID-19. Yang paling penting, golongan-golongan rentan ni. Apa itu golongan rentan? Sebab tu Kementerian Kesihatan Malaysia dan kerajaan mengutamakan golongan seperti frontliner yang ada mempunyai penyakit, warga emas yang mempunyai komorbid tinggi seperti kencing darah tinggi, sakit jantung, petugas-petugas pusat rawatan penjagaan warga emas, dan pesakit dan individu yang mempunyai sistem imun yang rendah, iaitu immunocompromised. Okey, sebab tu kerajaan tak ada cakap akan bagi kepada semua dulu. Dia akan bagi kepada golongan yang tertentu ni sahaja. Sebab apa? Data yang diperoleh daripada ICU, kematian yang sebelum-sebelum ni berlaku, kebanyakannya golongan macam ni yang paling berisiko sekali. Sebab tu mereka akan utamakan golongan yang ni.